Selamat datang ke dunia penceritaan, di mana setiap kisah lahir dari hati. Pagi itu, matahari baru saja naik di sebalik bangunan sekolah. Angin lembut berhembus dari padang, membawa bau rumput basah dan bunyi riuh murid-murid yang baru sampai. Aku berjalan perlahan sambil memeluk buku ke dada. Hari pertama selepas cuti panjang. Di koridor, mataku tertumpu pada seseorang yang sedang berdiri di tepi pintu kelas. Dia tidak tinggi, dan wajahnya lembut. Nama dia, Rizal. Pelajar yang selalu aku lihat sendirian, lebih suka duduk di ujung kelas sambil menulis sesuatu di buku nota kecilnya. Hari itu, cikgu suruh kami duduk berpasangan untuk tugasan sains. Dan tanpa aku sangka, Rizal ditugaskan bersama aku. Aku senyum kecil, dia nampak gugup, tangan menggigil waktu hulur kertas kerja. Awak nak tulis bahagian teori, ke saya yang tulis. Aku tanya, coba pecahkan suasana canggung. Dia menunduk. Awak tulis pun boleh, saya tolong kira. Waktu itu, aku perasan satu perkara. Rizal tak pandai pandang mata orang. Tapi bila dia senyum, ada sesuatu yang buat hati aku tenang. Beberapa minggu berlalu, kami jadi semakin rapat. Dia selalu datang awal ke sekolah, duduk di tempatnya sambil baca buku. Kadang-kadang aku datang dari belakang, sengaja usik dia. Rajin betul, cikgu tak datang lagi pun dah buka buku. Dia tergelak kecil. Nanti kalau lambat, awak bising lagi. Suara dia lembut, cara dia bercakap pun hati-hati, seolah takut menyakiti sesiapa. Aku suka itu. Rizal bukan jenis lelaki yang suka tunjuk hebat, tapi dia ada sesuatu. Cara dia buat aku rasa dihargai walaupun tanpa kata besar. Suatu petang selepas kelas tambahan, hujan turun tiba-tiba. Semua orang dah balik, tinggal aku dan Rizal terperangkap di kantin. Aku duduk sambil main jari. Dia pula diam, pandang hujan. Awak tak bawa payung? Tanyanya. Aku geleng. Awak, dia angkat payung lipat kecil warna biru. Saya ada satu, Jeh. Kami berpandangan, kemudian sama-sama tergelak kecil. Bila hujan renyai, dia berdiri dan buka payung. Jom, kita kongsi. Katanya perlahan. Aku berjalan di sebelahnya, bahuku hampir menyentuh lengannya. Untuk sekejap, dunia rasa sunyi. Yang aku dengar cuma bunyi hujan dan degup jantung aku sendiri. Esoknya, di dalam buku latihan aku, ada sekeping nota kecil. Tulisan tangan itu aku kenal. Ringkas saja katanya. Terima kasih sebab temankan saya semalam. Saya suka awak. Aku baca berkali-kali, rasa panas naik ke pipi. Sepanjang hari, aku juga elak pandang Rizal. Tapi setiap kali mata kami bertemu, dia cepat-cepat tunduk sambil senyum kecil. Hari itu, aku tahu, hubungan kami baru saja bermula. Selepas kami mulai rapat di tingkatan 4, hari-hari aku jadi lebih bermakna. Setiap pagi, aku akan nampak Rizal di pintu pagar sekolah. Dengan rambut yang selalu sedikit serabai dan senyum malu-malu bila pandang aku. Dia bukan jenis lelaki yang banyak bercakap, tapi setiap kali dia senyum, entah kenapa hati aku rasa tenang. Kadang-kadang dia tolong aku bawa buku ke kelas, kadang dia tunggu aku lepas prep malam. Semata-mata nak jalan balik sama-sama sampai ke simpang depan sekolah. Waktu rehat kami selalu duduk bawah pokok besar dekat tepi padang. Aku tak pandai sangat bab matematik tambahan nih. Katanya satu hari sambil garuk kepala. Aku gelak kecil. Kau nih, padahal markah kau lagi tinggi dari aku. Dia tunduk, tersenyum. Bukan sebab pandai, tapi sebab ada motivasi. Aku tanya, motivasi apa? Dia pandang aku lama. Kau. Aku terdiam. Muka aku terasa panas. Dalam hati aku tahu,
Waktu tuh, aku udah jatuh cinta betul-betul. Hari demi hari, kami jadi makin rapat. Kadang dia buat lawak bodoh sampai aku ketawa tak berhenti. Kadang dia buat aku marah bila lupa janji nak temankan aku studi. Tapi entah kenapa, walaupun marah, aku tetap tak boleh lama jauh dari dia. Kami belajar sama-sama untuk SPM. Setiap kali jari kami tersentuh waktu tukar buku nota, ada satu getaran aneh yang buat jantung aku laju. Dia akan cepat-cepat tarik tangan, tunduk dengan muka merah, dan aku akan pura-pura tak perasan. Padahal dalam hati aku menjerit malu. Hari keputusan SPM keluar, dia antara orang pertama yang aku cari. Kami sama-sama gembira, tapi bila semua orang sibuk bergambar, aku perasan dia nampak murung. Kenapa nih? Tak seronok kedapat keputusan macam nih? Aku tanya, dia senyum nipis. Seronok. Cuma mungkin lepas nih kita jarang jumpa. Aku ketawa kecil, juga menutup rasa risau. Jarak bukan alasan untuk lupa. Dia angguk perlahan. Kalau aku hilang nanti, janji jangan marah aku. Aku pandang dia pelik. Tapi belum sempat aku tanya, dia cuma senyum dan bisik perlahan. Terima kasih sebab pernah sayang aku. Dan hari itu, dia pergi. Tanpa sempat aku faham maksud kata-kata dia. Minggu berganti bulan, aku coba hubungi dia. Mesej tak berbalas, panggilan tak dijawab. Akun media sosial dia pun hilang satu demi satu. Aku tunggu. Setiap hari, kadang aku tertanya, apa salah aku? Kenapa dia pergi tanpa kabar? Kadang-kadang waktu aku sholat malam, aku teringat dia. Aku doa semoga dia sehat, semoga dia bahagia walau dimanapun dia berada. Tapi jauh dalam hati, ada satu rasa, kosong. Macam ada bahagian dalam hidup aku yang tertinggal di masa lalu. Sudah 3 tahun, aku bekerja di sebuah syarikat rekaan dalaman di Kuala Lumpur. Setiap pagi, aku akan sampai awal, hirup kopi panas di depan meja, dan pandang keluar tingkap tinggi yang menghadap jalan sibuk. Kadang aku pikir, hidup aku akhirnya dah stabil. Tiada lagi drama, tiada lagi kenangan yang mengganggu. Aku cuma nak hidup tenang, dan mungkin, kalau Tuhan izinkan, mencintai seseorang dengan cara yang lebih matang. Hari pertama Haris masuk ke jabatan aku, seluruh office macam riuh. Staf baru tuh kan, kacak gila weh. Bisik Aina sambil sengih-sengih. Aku hanya gelak kecil, tak ambil pusing. Tapi bila Haris melangkah ke meja aku, tinggi, kulit sawo matang, berkaca mata hitam di kepala. Aku akui, Aina tak tipu. Assalamualaikum, saya Haris baru pindah dari KL. Katanya sopan. Aku angguk. Waalaikumsalam. Selamat datang. Saya Hana. Senyum dia lembut. Saya pernah dengar nama awak, katanya paling cerewet bab desain. Aku tergelak kecil. Kalau nak kerja dengan saya, kena tahan cerewetlah. Kami ketawa kecil. Dan, entah kenapa, saat itu terasa ada sesuatu yang hangat berputik dalam hati aku. Bukan cinta, mungkin sekadar rasa selesa. Tapi dari situlah semuanya bermula. Beberapa minggu berlalu, kami makin rapat sebab sama-sama urus proyek besar. Dia rajin, jenis lelaki yang teliti dan tenang. Kadang dia bantu aku siapkan layout walaupun bukan bidang dia. Kadang bila aku tertekan, dia ulur coklat dan kata, Rehat kejap, Hana. Dunia takkan runtuh walau kerja kita tertangguh sejam. Aku senyum kecil. Kau nih macam tak pernah stres. Dia jawab sambil tersenyum. Stres tuh pilihan, Hana. Aku pilih untuk sabar. Aku pandang wajah dia lama. Ada sesuatu pada cara dia bercakap, tenang. Tapi ada sinar yang buat aku rasa selamat. Malam-malam bila aku balik kerja, aku mulai terfikir. Mungkin aku dah mulai suka dia.
Satu petang selepas mesyuarat, kami keluar sama-sama beli kopi di bawah pejabat. Aku rasa kau nih lain dari perempuan lain. Katanya tiba-tiba, aku tersentak, jubah kawal diri. Lain macam mana? Entah, mungkin sebab cara kau dengar. Aku jarang jumpa orang yang betul-betul dengar. Aku ketawa kecil, tapi dalam hati aku tahu, kata-kata itu menyentuh sesuatu yang dalam. Sampai di office semula, aku senyum sendiri tanpa sebab, macam remaja semula. Beberapa hari kemudian, suasana office kecoh lagi. Aku tengah siapkan mood board bila dua rakan sekerja datang duduk sebelah aku. Hana, kau tahu tak? Si Haris tuh ada awe. Lawa gila, kami nampak dia datang ambil Haris semalam. Serius macam model. Seorang lagi menyampuk. Dia peluk Haris depan lobi, weh. Sweet betul. Aku terhenti taib, jari aku beku atas papan kekunci. Aku senyum hambar. Oh, iya kah? Cantik orangnya. Cantik sangat, kulit putih, rambut panjang, badan pun maintain. Memang padan. Aku hanya angguk, tak tahu nak jawab apa. Dalam hati aku rasa macam ada sesuatu yang retak perlahan-lahan. Bila mereka pergi, aku pandang screen kosong depan aku. Huruf-huruf desain yang aku type pun nampak kabur. Malam tuh aku tak boleh tidur. Aku baring dalam gelap, pandang siling sambil tarik nafas panjang. Mungkin bukan rezeki aku, bisik aku perlahan. Aku juga yakinkan diri, mungkin Tuhan sekadar nak uji hati aku. Kadang-kadang, yang kita harap milik kita, sebenarnya bukan ditulis untuk kita. Aku senyum kecil dalam gelap, walaupun air mata jatuh juga perlahan ke pipi. Malam itu suasana restoran mewah di tengah bandar penuh dengan gelak tawa. Kami semua satu pasukan dijemput makan malam bersama klien selepas proyek besar berjaya disiapkan. Aku duduk di ujung meja, bersebelahan dengan Aina yang dari tadi tak berhenti bercerita tentang Haris. Dia kata nak bawa girlfriend malam nih. Aina berbisik dengan nada teruja. Aku sekadar tersenyum. Yalah, baguslah. Akhirnya kita kenal juga siapa yang berjaya pikat dia. Tak lama kemudian, Haris muncul. Tapi kali ini, dia tak datang sendiri. Di sisi dia, berjalan seorang wanita, tinggi, berkulit cerah, rambut hitam panjang menutupi bahu, senyumannya lembut tapi yakin. Seluruh meja senyap seketika, sebelum kedengaran suara kagum dari beberapa orang rakan. Cantiknya dia. Macam model betul. Aku coba berlagak tenang, tapi dalam hati, ada sesuatu yang menyesak. Mereka berdua duduk bersebelahan. Haris nampak selesa, pandangan matanya pada wanita itu penuh lembut. Cara yang tak pernah aku lihat dia tunjuk pada sesiapa sebelum ini. Aku pandang perempuan itu sekilas. Matanya redup, cara dia bercakap sopan dan teratur. Senyumnya menawan, tubuhnya sempurna, langsing, elegan, feminin dengan cara yang sukar dijelaskan. Dalam hati aku akui, dia memang sempurna, aku kalah. Bisik hatiku. Semua orang rancak berbual, hanya aku yang diam, pura-pura sibuk dengan telepon. Tapi hakikatnya, mata aku hanya tertumpu pada perempuan itu. Setiap kali dia ketawa kecil, aku rasa dada aku ketat. Bila Haris pandang dia dengan lembut, aku tunduk, pura-pura minum air. Padahal nak sembunyikan rasa yang tiba-tiba perit. Ana menyentuh bahu aku perlahan. Hana, kau oke ke? Aku angguk kecil, senyum hambar. Oke Je, sedap makanan nih. Tapi dalam hati, aku tahu, malam itu, sesuatu dalam diri aku perlahan-lahan runtuh. Beberapa hari kemudian, aku duduk di sebuah kafe kecil dekat pejabat. Petang yang tenang, lagu lembut bermain di latar. Aku cuma nak habiskan petang dengan secawan latte dan laptop.
Hati aku masih juga pulih dari perasaan yang tak sepatutnya wujud. Aku sedang memeriksa email bila tiba-tiba mataku tertarik pada seseorang di meja hadapan. Seorang wanita, rambut panjang hitam, duduk sendirian dengan buku di tangan. Aku pandang tanpa niat, tapi bila dia mengangkat kepala, mata kami bertemu. Beberapa saat kami saling merenung. Aku cepat-cepat tunduk, tapi jantung aku berdegup laju. Dia senyum dan tiba-tiba bangun dari tempat duduknya. Aku panik sedikit, tak tahu kenapa, dia melangkah perlahan ke arahku. Hai, Katanya dengan senyum lembut. Hai, jawabku, sedikit gugup. kita pernah jumpa malam makan tuh, kan? Aku nih girlfriend Haris. Oh ya, betul. Maaf, aku, Hana. Ya, Hana. Aku ingat. Dia tersenyum manis, lalu duduk tanpa dijemput, tapi entah kenapa aku tak kisah. Kami berbual, awalnya tentang kerja, kemudian hal-hal kecil. Dia mudah mesra, suaranya lembut dan tenang, seolah-olah kami dah lama kenal. Macam mana kerja dengan Haris? Dia tanya, aku senyum, dia bagus, kadang cerewet, tapi sangat teliti. Dia ketawa kecil. Ya, itu memang perangai dia dari dulu. Aku pandang wajahnya lama, bukan sebab aku curiga, tapi sebab dia terlalu sempurna. Aku perasan caranya bercakap, senyumnya, gerak bibirnya, semuanya lembut dan penuh keyakinan. Berapa lama dah kamu dengan Haris? Tanyaku, Cuba bersembang biasa. Dia senyum, tunduk sedikit. Cukup lama untuk kenal siapa dia sebenarnya. Ada sesuatu dalam jawaban itu yang membuatkan aku diam. Tapi dia terus tersenyum, seolah tak ada apa-apa. Kami terus berbual lama, hingga kopi aku pun dah sejuk. Bila aku nak bangun pergi, dia tunduk sedikit dan bersuara perlahan. Nadanya tiba-tiba berubah. Suara itu bukan lagi lembut biasa, tapi ada sesuatu di dalamnya, sesuatu yang aku tak tahu nak jelaskan. Apa kabar, Hana? Aku tersentak. Suasana dalam kafe itu tiba-tiba terasa sepi. Bunyi sudu berlaga dengan cawan pun seperti tenggelam. Nafas aku tersekat di dada. Aku pandang wajah perempuan di depan aku. Perempuan yang tadi memperkenalkan diri sebagai girlfriend Haris. Tapi kini, Hana, takkan kau tak ingat aku? aku terpaku. Jantung aku berdegup laju. Aku juga berketawa kecil. Nak anggap itu gurauan, tapi pandangan matanya terlalu dalam, terlalu familiar. Maaf, maksud kau apa? Hana, aku Rizal. Suara itu, nada itu, caranya menyebut nama aku. Persis dia. Aku rasa darah aku berhenti mengalir, bibir aku terbuka, tapi tiada suara keluar. Dunia terasa kabur. Rizal, Ya, aku Rizal. aku geleng perlahan. Tak mungkin, Rizal lelaki. Rizal, dia dah lama hilang. Dia senyum, tapi ada sendu di balik senyum tuh. Hidup nih pelik, Hana, kadang Tuhan bawa kita jauh untuk ajar sesuatu. Aku pandang dia lama, juga cari sisa-sisa wajah yang aku kenal. Gaya dia senyum, cara dia sebut nama aku, semuanya mengingatkan aku pada Rizal. Tapi aku keliru, sangat keliru. Kau, apa yang berlaku sebenarnya? Kenapa kau menghilang? Kenapa tiba-tiba? Dia tunduk, main-mainkan sudu di dalam cawan. Aku tak berniat pergi lama, Hana, tapi masa tuh aku kena pilih antara cinta dan siapa diri aku sebenarnya. Kenapa kau buat aku tunggu? Kau tinggalkan aku tanpa satupun penjelasan. Suara aku meninggi tanpa aku sadar. Beberapa orang pelanggan menoleh, tapi aku tak peduli. Dia angkat kepala, mata berkaca. Aku tahu, dan setiap malam aku menyesal. Tapi kalau aku beritahu waktu itu siapa aku sebenar,
Mungkin kau akan benci aku, bukan cinta aku. Aku terdiam. Hati aku berperang antara marah, sedih, dan rindu yang tak pernah mati. Kau, Rizal. Aku ulang perlahan. Aku tak tahu nak marah ke atau nak peluk kau. Dia senyum tipis. Mungkin, dua-dua. Aku tunduk. Rasa air mata menitis di pipi. Di luar kafe, hujan mulai turun perlahan. Macam langit pun turut menangis bersama aku. Kenapa sekarang? Aku tanya perlahan. Sebab hanya sekarang aku cukup berani untuk berdepan dengan kau. Aku pandang dia sekali lagi. Dalam mata dia, masih ada Rizal yang aku kenal dulu, tapi dalam diri dia sekarang, entah siapa, cantik, kulit cerah, rambut hitam panjang, tubuh yang sempurna, feminin. Sunyi. Nafas aku dan dia bersilang. Dia tunduk sedikit. Suaranya serak menahan getar. Tapi Hana, kalau aku bukan lagi lelaki yang pernah kau cinta dulu, kau masih sanggup tengok aku dengan cara yang sama? Aku tergamam. Hati aku rasa seperti disiat dari dalam. Dia terus pandang aku. Matanya mula berkaca, bibirnya menggigil. Sebab kalau kau tak boleh, aku akan pergi sekali lagi. Tapi kali ini, Hana, aku takkan balik lagi. Aku kaku, nafas tersekat. Hujan di luar tiba-tiba turun lebat, menenggelamkan bunyi dunia. Dan di ujung mata aku, dia bangun, melangkah pergi perlahan-lahan. Aku coba panggil namanya, tapi suara aku tak keluar. Yang tinggal cuma bayangan dia yang hilang di balik pintu kaca. Dan satu soalan yang bergema dalam dada aku, siapa sebenarnya dia sekarang? Dan kenapa rasa aku masih sama? Terima kasih karena mendengar cerita ini hingga ke akhir. Kalau Anda suka, jangan lupa subscribe channel ini untuk menyokong kami menghadirkan lebih banyak kisah menarik yang lain. Tinggalkan komen di bawah, bagaimana menurut Anda cerita ini sepatutnya diteruskan? Atau pengakhiran bagaimana yang Anda bayangkan? Komen Anda sangat bermakna, karena boleh jadi inspirasi untuk episode yang akan datang. Jumpa lagi dalam cerita seterusnya.